Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Izmi bin Muhammad Razani. Nombor matrik D57520. Hari ini saya akan menjawab beberapa soalan amali 1 dan amali 2 yang telah saya sertai bertempat di Taman Tamadun Islam. Okey, pertama sekali saya akan menjawab amali 1. Untuk soalan pertama amali 1, ambil video dan terangkan fungsi setiap alatan yang anda gunakan. Alatan pertama ialah phonograph sample. Phonograph sample berfungsi untuk mengambil sampel air dan tanah yang berada di dasar. Seterusnya ialah seci disk. Ia berfungsi untuk mengukur ketelusan cahaya di dalam air. Alatan ketiga ialah Niskin water sample. Niskin water sample berfungsi untuk mengambil sampel air secara menegak. Alatan yang keempat ialah refraktometer. Refraktometer berfungsi untuk menentukan tahap kemasinan air. Alatan yang seterusnya ialah YSI multiparameter. Ia berfungsi untuk mengukur parameter air seperti oksigen terlarut DO, kepekatan hidrogen, suhu dan tahap kemasinan air. Alatan yang keenam ialah Van Don water sample. Fungsinya lebih kurang sama seperti Niskin water sample, iaitu berfungsi untuk mengambil sampel air secara menegak. Dan alatan terakhir ialah plankton net. Plankton net berfungsi untuk mengumpul sampel plankton dalam air. Sekarang kita akan pergi ke soalan kedua. Bincangkan kepentingan memantau parameter kualiti air di sesebuah kawasan. Okey, kepentingan memantau parameter kualiti air di sesebuah kawasan adalah untuk memenuhi piawaian air tersebut dari segi pengawalan suhu, pH, konduktiviti, kadar oksigen terlarut dan lain-lain. Dalam erti kata lain, kepentingan memantau parameter kualiti air adalah untuk mengelakkan daripada berlakunya pencemaran air di sesebuah kawasan. Okey, seterusnya kita akan menjawab soalan ketiga. Selain daripada parameter-parameter kualiti air yang anda rekodkan di sepanjang amali, senaraikan sekurang-kurangnya 3 parameter kualiti air yang lain yang perlu dipantau, serta nyatakan peralatan atau analisis yang bersesuaian. 3 parameter kualiti air ialah pH, suhu dan oksigen terlarut DO. Manakala peralatan atau analisis yang bersesuaian adalah seperti pH meter, EC meter dan DO meter. Okey, untuk soalan keempat amali 1, selain daripada peralatan-peralatan yang telah anda gunakan pada amali ini, berikan contoh alatan-alatan yang lain yang digunakan bagi mengukur parameter kualiti air. Antara peralatan-peralatan lain yang digunakan untuk mengukur parameter kualiti air adalah seperti TDS meter, salinometer, turbidity meter, Bogorov tray, hemochitometer dan current meter. Bagi soalan kelima dan terakhir, berdasarkan bacaan semua parameter kualiti air yang telah anda rekodkan,
Nyatakan pendapat anda mengenai keadaan kualiti air di persekitaran Taman Tamadun Islam. Adakah airnya tercemar atau berada dalam keadaan baik? Okey, menurut pemerhatian saya, semasa amali kami dijalankan, keadaan kapal-kapal di sana sedang diselenggara dan dibersihkan. Oleh itu, berlaku sedikit pencemaran di persekitaran kapal. Di dalam air juga terdapat tumpahan cat yang mungkin disebabkan oleh kapal di sana. Setelah parameter kualiti air diuji, pH yang dipaparkan ialah 5.48. Ini membuktikan bahawa air berasid dan berlaku sedikit pencemaran. Okay, untuk amali 2, soalan pertama, berdasarkan book disco 2, sila rekodkan 10 bahagian kapal dan 5 instrumen serta setiap fungsinya. Bahagian kapal yang pertama ialah bow. Bow berada di bahagian bawah kapal. Yang kedua ialah stern. Stern ni bahagian belakang kapal. Bahagian kapal yang ketiga ialah deck. Seterusnya ialah starboard side. Starboard side ialah bahagian kanan kapal. Bahagian kapal yang kelima ialah port side. Port side ialah bahagian kiri kapal. Bahagian kapal yang keenam ialah hull. Hull ialah bahagian yang memanjang di bawah garis air. Bahagian kapal yang ketujuh ialah keel. Keel ialah bahagian tulang belakang kapal yang memegang struktur kapal. Yang seterusnya ialah propeller. Propeller ialah kipas bagi kapal. Bahagian seterusnya ialah wellhouse. Dan bahagian terakhir ialah anchor. Untuk 5 instrumen beserta fungsi, instrumen pertama ialah GPS. GPS berfungsi untuk mencari kedudukan ikan. Instrumen kedua ialah wind indicator. Wind indicator digunakan oleh kapal untuk menunjukkan arah angin. Instrumen yang seterusnya ialah very high frequency, VHF. VHF berfungsi untuk menghantar dan menerima mesej serta isyarat kecemasan. Instrumen yang keempat ialah magnetic compass. Ia berfungsi untuk menentukan suatu arah atau koordinat dari tempat titik permulaan. Instrumen terakhir ialah radar. Radar berfungsi dalam bantuan navigasi utama dan membantu dalam mengesan bot daratan dan sistem udara. Okey, untuk ciri-ciri pukat, yang pertama ialah panjang pukat yang digunakan ialah sepanjang 40 meter. Yang kedua, jarak tali sayap adalah sepanjang 6 inci. Selain itu, badan pukat yang digunakan mempunyai 3 saiz, iaitu antara 3, 4 atau 5 inci. Dan keroncong pukat pula bersaiz 1.5 inci. Manakala untuk kabel pukat, kabel yang digunakan ialah drum kabel. Lepas tu, jenis kabel yang digunakan ialah stainless steel. Diameter kabel pukat yang digunakan bersaiz 10 mm. Dan panjang kabel yang digunakan ialah 300 meter.
untuk jatuhkan pukat hingga ke dasar, kabel akan di-drop sehingga 250 meter. Setelah itu, kabel akan dikunci. Okay, untuk kelajuan bot, jenis enjin yang digunakan ialah enjin Cummins. Enjin ini memiliki 350 horsepower. Full speed bagi enjin ini ialah 9 ke 10 knot. Tetapi kelajuan yang biasa digunakan untuk menunda pukat ialah 3 knot. Okay, untuk kedalaman air, panjang pukat tunda yang ingin dijatuhkan adalah 5 kali ganda kedalaman air. Fungsi utama papan tunda atau outer board ialah membantu bukaan pukat. Outer board juga memastikan pukat terbuka secara mendata. Okey, sekarang kita beralih ke soalan ketiga. Berapakah panjang rantai sauh yang perlu dijatuhkan sekiranya kedalaman air adalah 30 meter? Okey, sekiranya kedalaman air adalah 30 meter, panjang rantai sauh yang perlu dijatuhkan adalah 3 kali ganda kedalaman air tersebut. So, maknanya 3 kali ganda darab 30 meter. So, panjang rantai sauh yang perlu dijatuhkan adalah 90 meter. Okey, untuk soalan keempat dan terakhir bagi amali 2, nyatakan bearing relatif, bearing kompas dan bearing sebenar masjid kristal dari kedudukan anda. Berikut adalah hasil daripada pengiraan yang telah saya lakukan. Untuk bearing relatif, bearing kompas dan bearing sebenar. Itu sahaja video saya untuk menjawab soalan-soalan Lab 3 Taman Tamadun Islam.